Lupa. Lupa. Oke. US. Yep, one for 1 week. Okay, okay. Coba aku. Coba. Aku tekan. Betul aku tekan M. Cuman itu fuck you 20 bro, kata don't ask it. Dapat satu. Okay, dapat dah. Ni ada kat doang, doang, doang. Okay, bagus. Bagus. Kau kat sebab apa? Dua orang? Sebenarnya apa? Cat. Oh, kau habis apa? Oh, dia fan. Aku nak tengok. Nak tengok kalau aku kan. Dia kat atas. Okey, bagus. Nak beli ke tak nak beli? Ni apa yang dia jaga? Asal dia jaga gemuk ke apa-apa? Cool. You're not terrible at this game. Congratulations. GG.